Assalamualaikum, selamat malam, good evening kepada semua penonton-penonton Facebook Live pada malam ini. Apa khabar semua? Saya perkenalkan nama saya Fuad Rosizan, host anda pada malam ini. Dan terima kasih kepada anda semua kerana sudi menonton Facebook Live kita pada hari Jumaat malam ini. 12 Mac 2021. Baiklah, tuan-tuan dan perempuan. Sebelum kita mulakanlah, saya nak tanya apa khabar anda semua? Semua dah makan ke belum? Dah dinner ke belum malam ni? Ah, okey, mungkin boleh masukkan di ruangan komen. Di ruangan komen. Kita nak tengok, wow, ramai malam ni. Dah ada 89 orang yang live bersama kita. Fu, memang hebat semua malam ni. Kita nak tengok, wah, ada ada kita ada malam ni Danish Hakim terbaik. Thank you Danish. Ruzilawati Khalib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam puan. Mr. Ong Guan Ui Guan Lee. Salam sejahtera. Selamat sejahtera. Thank you for watching tonight. Farhana Bahtiar, Vina Vin, Paduka Abeja, Muhammad Izzat Ashraf, Siti Fariza Asmi, Rosnadia Samson, Samson Arifin, Siti Fariza Asmi. Kita ada Habibah Gobil. Wah. Kita ada seterusnya Almiji, Almi G. Kita ada uh, K. Krishnan. Wah, good evening. Selamat sejahtera semua. Kita ada Kamahab Zanizam Abdul Kadir. Okey, Irma Rahayu. Kita ada Marinda Masdar, Zulkifli Muhammad, Rosnadia, Uh, okay Siti Fariza Asmi wah Isfarah Najib Khairani Azura Noraiza IH ah. Muhammad Salihin fu saya dah baca semua komen-komen yang anda berikan Assalamualaikum selamat petang selamat sejahtera good evening to all of you thank you so much for watching this Facebook live tonight and for tonight our session will be a uh, briefing session for saya digital movement and also kita akan kongsikan kepada anda semua about Jom TikTok sambil belajar. Wah, topik ni memang menarik sekarang ni. Because what? Kerana sekarang ini TikTok antara aplikasi yang paling tinggi dia punya pengguna, user dia uh, yang paling tinggi sekarang ni antara top-top aplikasi digital yang uh, ramai orang gunakan. Jadi sekarang ni kalau untuk yang masih belum menggunakan TikTok dan mungkin ada persepsi-persepsi negatif tentang TikTok. Dan malam ini kita akan kongsikan dengan anda semua antara perkara-perkara perkara menariknya bagaimana kita nak gunakan TikTok sambil belajar dan juga bagaimana nak menggunakan TikTok dalam mungkin membuat pemasaran, mungkin nak membuat video yang tidaklah semata-mata hanya menari saja kan. Ah mungkin ada kata oh kalau TikTok je menari, terkinja-kinja tak semestinya. Tuan dan puan. Baik, sebelum kita mulakan, saya nak minta kerjasama anda semua pada malam ini. Uh, saya percaya ramai follower-follower panel-panel kita yang hebat pada malam ini. Ramai follower-follower mereka sedang menonton. Saya akan perkenalkan follower, uh, panel kita pada malam ini. Namun begitu, saya nak minta kerjasama tuan-tuan dan puan-puan yang sedang menonton sekarang ni untuk sharekan Facebook Live pada malam ini. Ah, uh, sharekan Facebook Live pada malam ini kepada at least sekurang-kurangnya Facebook personal anda dan sharekan kepada lima grup yang anda join. Lima grup Facebook yang anda join. Uh, mohon share, share, share sekarang ni. Supaya lebih ramai lagi pada malam ini yang akan mendapat manfaat daripada sesi kita kali ini. Uh, kepada anda yang telah sharekan kepada lima grup anda, mohon untuk komen dan share dekat bawah. Uh, komenkan dan share dekat ruangan komen. Saya nak tengok siapakah yang dah share. Uh, sebab saya tengok ramai lagi ni. Bila anda dah share, dia akan keluar perkataan share -er kat atas tu. Ah so kalau yang tak keluar lagi tu belum share lagi lah tu maksudnya so mohon ah share share kan live pada malam ini Oh ada yang kata belum dinner diet alamak belum dinner tu maksudnya nak dinner nanti kalau kata tak dinner ah okey memang insyaallah bertahanlah sampai ujung sampai esok pagi tak dinnernya tu tapi kalau belum dinner tu macam suspense sikit ah, Farhana Bahtiar ah, alamak okey Fiza Eryani kita ada Lian Oifong good evening PKD Paya Jaras. Hai, wah lama Paya Jaras ni. Dekat je dengan saya ni. Uh, Subramaniam, Mr. Subramaniam. Selamat sejahtera. Ainun Marshida, Salihah Ismail. Oh, okay, kita dah nampak seorang dan share. Uh, share, share, share kan. So dalam masa yang sama, oh, kita pun ada geng saya digital kita pada malam ini. Marshida Mat Ahir. Uh, geng saya digital daripada Kedah. Alus Lian Oi Fong, dan share. Thank you so much. Thank you so much for sharing this Facebook live. So, uh, to those yang baru join jadi Facebook Live pada malam ini Saya nak perkenalkan nama saya, nama saya Fuad Roslizan Host anda untuk malam ini Dan malam ini, untuk makluman anda semua Kepada yang first time join kita punya Facebook Live Untuk makluman anda, kita buat Facebook Live ni secara mingguan untuk pengetahuan anda Dan ini merupakan Facebook Live kita yang ke-8 ah, Dah 8 kali dah kita buat Facebook Live Yang sebelum ini, hari Rabu yang lepas Uh, hari Rabu yang lepas kita buat Facebook live di page MDEC juga, Malaysia Digital Economy Corporation. Kita buat topik ni adalah mudahnya bisnes online. Sebelum itu, minggu minggu lepas, hari Jumaat, kita buat topik ni adalah jom jana pendapatan dengan e-rezeki. Uh, itu itu antara topik-topiknya. Setiap kali topiknya akan berubah. Sebelum itu, minggu sebelumnya, kita buat bagaimana nak tempah makanan dengan food panda. Sebelumnya kita buat bagaimana nak tempah makanan dengan grab. Dan yang sebelum-sebelumnya kita ada sharekan kepada semua penonton-penonton Facebook Live kita tentang bagaimana nak elakkan diri daripada ditipu scammer. So, itu antara topik-topik yang kita bawakan kepada anda semua. Yang pada pihak MDEC percaya topik-topik ini amat penting sekarang ni. amat penting yang mana melalui topik-topik ini kita dapat membantu rakyat Malaysia untuk meningkatkan kemahiran digital, pengetahuan digital semua. Uh, kita tengok uh, dan share. Okay, ramai yang tulis dan share, dan share. Uh, baru keluar dekat atas nama anda tu share. Uh, lepas ni boleh request. Mana tu dapat badge button top fan dengan Facebook uh, page MDAC. Alright, thank you, thank you, thank you so much. Kita ada 152 mata pada malam ini. Alright, thank you. Okey, jadi tuan dan puan. Jadi untuk kita mulakan, saya percaya malam ini berapa ramai yang tengok je iklan ni, "Ui, aku nak belajarlah TikTok." Ah, uh, boleh komen tak? tengok je iklan aku nak belajar TikTok lah pada malam ini. Ha, boleh komen. Saya nak belajar TikTok. Ha, komen di ruangan komen. Okey, okey. Dan seterusnya untuk um, pengetahuan tuan-tuan perempuan, okay, sebelum saya nak jemput panel-panel hebat kita pada malam ini, untuk melakukan panel-panel kita ini merupakan orang yang pakar di dalam TikTok ini. Okay, antara, kerana apa? mereka ini merupakan cikgu, nama dia, dia ada title dia. Cikgu juara digital. dua panel kita. Cikgu juara digital ni merupakan individu yang nanti anda tengok sendiri. Akaun dia dekat TikTok pun main 14,000 orang. Huh, memang meletup-letup. Cikgu. Dan bagaimana mereka ni mengaplikasikan aplikasi TikTok di dalam pembelajaran kepada murid-muridnya. So murid-murid dia senang belajar guna TikTok. Ah buat assignment guna TikTok mungkin itu nanti saya akan tanyakan kepada mereka. Jadi sebelum itu, saya nak sharekan kepada anda semua tentang apa itu gerakan hashtag #saya digital. Jom kita saksikan slide saya. Okey, jadi untuk kepada tuan-tuan dan puan-puan yang pertama kali menyertai sesi Facebook Live kita pada malam ini secara mingguan ini, saya nak kongsi kepada anda semua. Untuk uluman anda, Saya Digital ini merupakan salah satu inisiatif daripada MDEC. Apa itu MDEC? Malaysia Digital Economy Corporation. Bahasa Melayunya adalah Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia. MDEC ini merupakan salah satu agensi kerajaan di bawah Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia. So jadi ini merupakan salah satu inisiatif daripada pihak kerajaan yang mana untuk membantu rakyat Malaysia terutamanya apa yang mereka nak bantu dan yang mereka nak bantu dan kenapa MDEC buat program Gerakan Saya Digital ni. Saya kongsikan kepada anda semua saudara puan. perempuan. Okey. Alright, semua oh uh, saya nak belajar, saya nak belajar. Okey, baik, baik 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 sabar. Tarik nafas. Lepas. Ha. Tarik lagi sekali. Lepas, ha, relax, relax, sabar Kita akan bawa kepada anda semua ha, Jangan risau Dan insyaAllah anda akan belajar malam ini Dan terus boleh buat pada malam ini ha, okay. Dan saya nak kongsi kepada anda semua Kenapa di pihak MDEC MDEC sebenarnya berbagai program Pelbagai program yang telah dilaksanakan Berkaitan dengan uh, digital Bagaimana untuk mendigitalkan rakyat Malaysia Mendigitalkan perniagaan Mendigitalkan operasi-operasi uh, perniagaan Dan sekarang ini Di pihak MDEC, kita lihat Kita lihat Seramai masih lagi ada 4 juta rakyat Malaysia Yang masih lagi belum menggunakan internet Bayangkan ya tuan-tuan puan-puan, Adik-adik yang mungkin ramai pada malam ini Yang adik-adik, uh, brother-brother, sister-sister semua Daripada 32 juta rakyat Malaysia 4 juta lagi yang belum gunakan internet Secara terus So masih ramai lagi Pada kita mungkin dah biasa Tapi bagaimana dengan ibu ayah kita Bagaimana dengan makcik pakcik kita, ahli keluarga di kampung? Kita mungkin duduk di KL, kita duduk di Selangor, Klang Valley, Lembah Klang. Tapi bagaimana orang yang mungkin ada lagi keluarga saya, keluarga-keluarga kita, contoh keluarga saya, ibu saya berada di Kuala Lipis, Pahang. Adakah mereka telah menggunakan internet secara harian? Itu masih lagi menjadi tanda tanya. Dan seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan, kita melihat masih lagi terdapat jurang yang jauh antara orang golongan bandar dan juga luar bandar yang mana di luar bandar masih lagi belum uh, tinggi penggunaan internet bagi penduduk-penduduk di luar bandar. Dan yang seterusnya adalah bila kita bercerita pasal digital, pastinya melibatkan transaksi digital. Contohlah aplikasi Shopee. Tipulah kalau di kalangan anda ni okay, yang sedang-sedang menonton live pada malam ni nak nak duduk di KL tak pernah order dekat Shopee. Pasti tak pernah order pun mesti pernah tengok. Pernah dah install Aplikasi Shopee dan seterusnya pernah tengok barang-barang tersebut Dan sebenarnya Masih ramai lagi di kalangan rakyat Malaysia Yang masih lagi belum terdedah kepada Perbankan internet Kalau kita kata Shopee Kita kata uh, Maybank 2U CIMB Click Dan sebagainya E-Wallet Tashengu E-Wallet Semuanya menggunakan transaksi digital Perbankan di, uh, atas talian So masih ramai lagi yang belum terdedah Dan tak tahu macam mana nak guna Disebabkan itulah tuan-tuan perempuan di pihak MDEC kita wujudkan gerakan hashtag saya digital ni untuk membantu semua rakyat Malaysia. Bagaimana untuk rakyat Malaysia mula berubah daripada golongan yang kurang mahir digital kepada golongan yang mahir digital. walaupun belum sampai tahap mahir sampai expert tapi tahu menggunakan aplikasi digital. Dan disebabkan itulah di dalam gerakan hashtag saya digital ni kita menyasarkan kepada empat golongan tuan-tuan dan puan. Kalau anda salah seorang daripada golongan-golongan ini, anda lah target utama kita. Uh, target tu maksudnya bukanlah target nak tembak, bukan. Golongan sasar kita yang kita harapkan untuk anda sertai gerakan hashtag saya digital ini. Golongan yang pertama adalah golongan keluarga B40. Kerana apa tuan-tuan dan puan? Kita faham. Dengan kekangan ekonomi sekarang ini, dengan kekangan uh, perbelanjaan yang tinggi kos, sara hidup yang tinggi, dan mungkin juga dengan pandemik COVID-19 ini, ada di kalangan anda yang mungkin kehilangan pekerjaan, yang mungkin tidak ada lagi pekerjaan sekarang dah cari dah hantar resume berbagai-bagai syarikat, tapi belum dapat pekerjaan. Sebab itulah kita nak bantu anda semua untuk mahir pasal digital ini dan seterusnya boleh gunakan kemahiran dan teknologi digital untuk meneruskan kelangsungan hidup anda. Itu yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan, golongan kumpulan B40. Seterusnya, golongan suri rumah. Ah, Siapa suri rumah dekat sini? Saya nak tanya. Yang sedang menonton ni, siapa suri rumah? Tulis kat ruangan komen, saya suri rumah. Ah, uh, okay. ah, uh, kalau ada yang suri rumah pun boleh juga. Komenlah suri rumah. Tak ada masalah. Kita tengok siapa yang suri rumah kat sini, anda juga golongan yang kita sasarkan untuk menyertai gerakan hashtag saya digital. Golongan seterusnya adalah golongan warga emas. Tuan-tuan dan puan-puan, percayalah ibu ayah kita di kampung nak sebenarnya belajar menggunakan telefon pintar kita. Anda dah belikan iPhone uh, X lah contoh lah Contoh iPhone X iPhone X eh Ataupun yang terbaru sekarang ni Ada Galaxy Note Apa yang paling paling latest lah Uh, so mereka dah dapat telefon tu anda hadiahkan. Namun begitu, mereka tak tahu nak guna. Dan apa yang mereka buat adalah mereka hanya menggunakan telefon pintar tu untuk menjawab telefon ataupun membaca WhatsApp. Ah, uh, membaca. Tapi mereka juga nak belajar macam mana nak buat video ya, macam mana nak hantar voicemail, uh, voice message. Bagaimana nak hantar location. Dan kita pula sibuk tak duduk dekat dengan ibu ayah kita. Nak ajar pun balik kampung, nak ajar pun tak payahlah mak belajar, tak apa saya buatkan. Sedangkan mereka ingin belajar perkara-perkara ini. So, sebab itu kita sasarkan kepada golongan warga emas, di pihak kami, di pihak MDEC kita akan bantu ajarkan ibu ayah anda. Kita ada geng saya digital seru Malaysia, kita akan bantu. Geng saya digital ini akan bantu mengajar ibu ayah anda, makcik, pakcik, atuk, nenek anda semua untuk uh, mahir berkaitan dengan aplikasi-aplikasi di dalam telefon pintar. Dan seterusnya, kumpulan yang kita sasarkan adalah kumpulan yang belia dan juga kanak-kanak remaja yang mana mereka ini merupakan masa hadapan negara. Daripada situ, mereka akan terdedah dengan teknologi digital sejak daripada umur yang usia muda, akan datang mereka akan jadi lebih mahir. Itu dia empat golongan sasar gerakan hashtag saya digital, tuan-tuan dan puan-puan. Okey. ah ha, kita ada jawapan kat sini. Saya Sri Rumah Halim Hasan. Ha, uh, Seri Rumah. Oh, bukan Suri. Uh, Dean Michael, saya suri rumah Ya, yes. Yeah, Siti Surya, suri rumah Ya, yes. Yeah, ramai suri rumah Habibah Gobil, saya suri rumah Yes Untuk suri rumah Yang saya sebutkan nama sebentar tadi Yang telah masukkan di ruangan komen Anda patut join gerakan Estate Saya Digital ni Kerana apa ini penting untuk anda semua Untuk membantu anda mahir digital Banyak yang anda boleh pelajari Tentang digital ni dan untuk maklumat tuan-tuan dan puan di bila mana pihak MDEC menjalankan gerakan hashtag saya digital ini, kita ada empat mesej utama kita nak bawa pada anda semua. Seluruh rakyat Malaysia. Yang pertama adalah digital memudahkan kehidupan. Itu kita nak tekan kepada anda semua. Digital ni mudahkan kehidupan anda. Bukan menyusahkan. Jangan risau. Mungkin ada yang takut. Takut sebab tak tahu. Bila dah tahu, hilanglah takut tersebut. So sekarang ni adalah MDEC nak bagi tahu bagaimana untuk anda mahir digital. Itu yang pertama. Yang kedua, digital meluaskan perniagaan. Kalau anda di kalangan usahawan di luar sana, bagaimana nak kembangkan perniagaan? Sebelum ini anda buka kedai runcit di contohnya tempatnya adalah di Seri Manjung Perak. Buka kedai runcit di Seri Manjung. Tapi anda punya liputan kas pelanggan anda hanya di sekitar Seri Manjung. Sedangkan melalui digital, anda boleh luaskan lagi customer anda. Kedai anda di Seri Manjung, bisnes anda di Seri Manjung Perak, anda boleh buat customer anda boleh datang daripada Johor. Boleh datang daripada Perak, daripada Penang, daripada Pahang, daripada Kelantan, Sabah, Sarawak. Even daripada Australia pun boleh. Itu dia tuan-tuan puan-puan. Bagaimana digital mampu meluaskan perniagaan anda semua. Seterusnya, mesej ketiga kita kita nak bawa kepada anda semua adalah digital menambah pendapatan. Ini yang penting. Bila anda mahir digital, akan seterusnya pelangkah seterusnya adalah bagaimana apa ilmu yang anda ada, kemahiran yang anda ada, anda nak ubah dia jadi sesuatu yang boleh datangkan income, datangkan pendapatan. Mdek ada program tersebut. Dan mesej yang keempat, digital memperkasakan kerjaya masa hadapan. Apa maksudnya? Zaman sekarang dah berubah, tuan-tuan dan perempuan. Kalau dulu kita nak selepas habis uh, belajar di universiti, kita pergi cari kerja, bawa resume, print resume bertingkat-tingkat, uh, penuh resume kita bawa dah print. Naik panjat uh, syarikat ini hantar, panjat sana hantar, panjat sini hantar. Itu sebelum ni dan lepas itu kena pula keluarkan kos nak pergi sana pergi sini apa semua perjalanan kos tempat tinggal kalau daripada luar daripada kawasan tempatnya itu zaman sebelum ini tapi sekarang ini zaman dah berubah banyak dah kerjaya-kerjaya yang tidak memerlukan kehadiran anda di tempat kerja contohnya apabila anda sertai program glow glow ini adalah global online workforce banyak dah kisah-kisah kejayaan dalam program GLOW yang mana mereka duduk di Johor. Kliennya daripada US. Duduk di Johor. Pelanggannya atau majikannya duduk di UK. Ini kita ada peluang ini dah ada dekat Malaysia dah tuan-tuan perempuan. Kalau anda belum tahu, cepat-cepat daftar ke gerakan hashtag saya digital untuk anda ambil tahu dan seterusnya mungkin boleh nak memeningkatkan atau memperkasakan kerjaya anda ataupun ahli keluarga anda, anak-anak anda. Alright, saya teruskan ya. Okey, terima kasih Faiz Ramli. Terima kasih terbaik MDEC. Okey. Baik, seterusnya tuan-tuan perempuan, -tuan saya nak kongsi kepada anda semua. Untuk malam ini, untuk malam ini dalam gerakan hashtag saya digital, anda tonton Facebook live pada malam ini. Betul? Anda tonton Facebook live, lah, anda tengok Facebook live ni dan seterusnya. Ini kita namakan sebagai sesi outreach ataupun penerangan. Kita terangkan dahulu. Dan ia dijalankan secara mingguan. Lepas tengok live malam ni, habis je saya kata, okey, sekian saja terima kasih, anda terus cepat-cepat klik link yang kita sediakan di ruangan komen. Bagi anda faham dulu, apa benda dia, saya digital ni, seterusnya klik cepat-cepat link untuk anda daftar ke program gerakan hashtag saya digital dan seterusnya, jawab ujian kesediaan digital. Yang mana ujian ini bukan macam ujian SPM, PMR dan sebagainya, bukan. Ujian ini kita nak tahu, anda di tahap yang mana. Sama ada anda ni dah jadi mahir ke ada program-program untuk orang yang mahir digital ataupun kurang mahir. Ada program-program dalam MDEC untuk yang kurang mahir. Itu tujuan dia. Daftar, pastikan anda daftar dan jawab ujian tersebut. ya. Percuma saja tak suruh, tak ada bayaran apa-apa. Jangan risau. Dan seterusnya, anda akan di, dihubungi oleh pihak kami selepas ujian result tu keluar untuk kami tawarkan anda kalau yang kurang mahir digital, kita akan tawarkan latihan kemahiran asas digital kepada anda semua. Percuma. Kita ajarkan pasal e-komunikasi, kita ajarkan pasal uh, online banking, e-wallet ataupun kita ajarkan pasal aplikasi-aplikasi digital. Ataupun apabila anda dah mahir, kita akan tawarkan program-program yang lain daripada MDEC. Contohnya saya akan tunjukkan sebentar lagi. Okey. Dan yang pastinya, semua inisiatif MDEC ini adalah secara percuma. Tak ada dikenakan bayaran pun. Kalau ada orang suruh anda bayar untuk join program MDEC, maksudnya itu adalah scammers. Sebab program asas, semua percuma. Uh, okay? Seterusnya, tuan-tuan dan perempuan. Ini dia. Semua program-program, ini belum semua lagi. Uh, ini antara program-program MDEC yang ada sekarang ni so contohnya bila bercerita pasal digital memudahkan kehidupan kita ada latihan kamera asas digital. Bila kita bercerita pasal digital menambah pendapatan kita ada e usahawan dan e rezeki. Yang minggu hari Rabu lepas dan juga Jumaat lepas punya sesi. Dan seterusnya kalau digital meluaskan perniagaan kita ada program pedas, kita ada program e berkat go e-commerce, Mdek 100 go digital. Kalau bercerita pasal digital memperkasakan kerjaya, kita ada My Digital Maker dan juga Global Online Workforce. Banyak kan program kita? Ya, ah, so. Okey, baik-baik. Oh, ada yang berkata komen kat sini. Cik Halim Hasan, maaf. Saya undur diri dulu, nanti jumpa hari Ahad di Desa Rejang Setapak. Terbaik, tuan. Yes, betul. Hari Jumaat ni kita ada jalankan latihan. Latihan kemarahan asas digital di Desa Rejang. Ahad atau Sabtu? Ah, itu hari Ahad. Okey, so hari Ahad nanti kita akan adakan latihan. Uh, modul satu untuk anda yang telah mendaftar. Di PPR Desa Rejang dekat Setapak. So itu salah satu share kita malam-malam ini. Terima kasih, terima kasih Tuan Halim. Okey, seterusnya. Malam ini, antara inisiatif yang kita nak bawakan adalah My Digital Maker. Apa itu My Digital Maker? Senang cerita macam ni lah. Saya nak ceritakan secara teknikalnya, nanti mungkin pening. Tapi secara kasarnya, secara umumnya, My Digital Maker ini merupakan satu gerakan untuk kerjasama, okay, gerakan ini kerjasama dengan Kementerian Pendidikan dan juga dengan pihak-pihak swasta, akademisyen-akademisyen daripada swasta yang mana untuk matlamat My Digital Maker ini untuk membantu pelajar-pelajar Malaysia untuk terdedah kepada pembelajaran secara digital ataupun pembelajaran berkaitan dengan teknologi. Contohnya, nak belajar pasal buat coding. Tahu tak coding tu apa? Pengatur caraan atau bahasa Melayunya. Coding. Nak buat coding. MDEC ada kursus-kursus yang tentang untuk belajar buat coding. Ataupun nak belajar pasal robotik. Ada kursus-kursus dia. Ataupun nak belajar pasal drone. Zaman sekarang ni kan banyak teknologi begitu. Drone. Ada dia punya program-program di dalam My Digital Maker. So My Digital Maker ni matlamat dia untuk meningkatkan lagi kesedaran masyarakat. Anak-anak kita, pelajar-pelajar yang ada tentang pentingnya kemahiran-kemahiran teknologi ni. So disebabkan itulah malam ini kita nak kongsi kepada anda semua. Salah satunya, okay, salah satu dalam My Digital Maker ada berbagai program. Macam-macam program. Namun begitu dalam nanti kita akan tawarkan kepada anda bila anda dah mendaftar. Kita akan tengok kesesuaiannya. Kita akan bagi tahu anda hubungi anda. Okey, anda anda berminat untuk belajar pasal robotik. So kita ada kelas robotik dijalankan akan datang. Percuma. Itu antara program-program yang dijalankan oleh pihak MDEC di dalam gerakan My Digital Maker. Seterusnya, kita juga ada di pihak My Digital Maker kita juga ada buat untuk sekolah-sekolah Kesetakat ini kita dah ada setakat data yang kita ada adalah kita ada 24 buah sekolah yang kita jadikan sebagai sekolah angkat di PBMdek. Program-program My Digital Maker, program-program kelas-kelas percuma dijalankan di sekolah tersebut. So kepada anda semua, ada tak guru-guru malam ni? Ah, ha, ada tak guru-guru? Okey, alright. Guru-guru kalau anda semua saya tengok kita kalau ada komen daripada guru-guru, kalau guru-guru berminat nak jadikan sekolah anda sebagai sekolah angkat untuk gerakan My Digital Maker, boleh hubungi pihak MDEC. Ha, itu kita nak beritahu kepada anda semua. Sebab apa? Di pihak MDEC banyak inisiatif yang ada. Salah satunya My Digital Maker. Dan dalam My Digital Maker salah satu inisiatifnya adalah untuk mulakan macam sebegitu tadi pembelajaran secara digital. Dan disebabkan itulah pada malam ini Kita nak kongsi kepada anda semua Macam mana nak belajar Guna TikTok sambil belajar uh, Oh ada Husna Muhazir Ada Marinda Masdar Saya guru di Betong, Sarawak Terbaik, terima kasih cikgu uh, Lian Oifong Saya guru, terima kasih cikgu Irma Rahayu, saya cikgu SMK Ampang Pecah KKB uh, Terima kasih, ramai guru-guru pada malam ini Thank you so much cikgu-cikgu semua, cikgu -cikgu semua. So, seperti mana saya beritahu, kalau anda nak jadikan sekolah anda sebagai sekolah angkat, okay, boleh hubungi pihak kami dan nanti di pihak My Digital Maker, kita akan hubungi anda, setkan meeting dan sebagainya untuk lihat bagaimana untuk jadikan sekolah anda sebagai sekolah angkat bagi program My Digital Maker, tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Alright. So, okay, kita ada komen daripada Beryl Ho. Hi, I'm Dak. Can I still register for Desa Rejang Session this Sunday? Okay, baiklah. Miss Beryl. Okey, so untuk sesi hari Ahad ni di Desa Rejang, selepas ini tim saya akan hubungi, akan komen di ruangan komen untuk kita hubungi Puan. Dan kita cek dan kita akan maklum kepada Puan untuk bagaimana nak sertai training sesi pada hari Ahad ni di Desa Rejang. So, tim kami akan hubungi anda. Jangan risau. <coughs> Okey, minta maaf. Minum air sikit. Okey, jadi seterusnya. Yang dinanti-nantikan telah tiba. Saya nak tanya kepada anda semua, berapa ramai yang dah tak sabar-sabar nak belajar pasal TikTok pada malam ini? Komen dekat ruangan komen, ai. Ai. Berapa ramai yang tak sabar-sabar nak belajar pasal TikTok pada malam ini? Komen di ruangan komen, ai. Panjang-panjang. Saya nak lihat. Ho, oh, lama kita ada dekat sini. Ada Cikgu daripada Pasir Gudang, Cikgu Chow dari. Terima kasih. Terima kasih. Okey. Alright, kita okay, jadi tuan-tuan perempuan. Dengan itu saya nak jemput dua panel kita pada malam ini. Mereka ni, dua-dua ni merupakan guru, cikgu juara digital. Apa itu cikgu juara digital? Nanti kita akan tanyakan mereka. Saya persilakan ke pentas utama kita, cikgu Halmi dan juga cikgu Muhammad Razif. Berikan tepukan tepuklah kawan. Okay, alright. Ya, yeah. okey. Assalamualaikum Cikgu Halmi, Cikgu Razif. Waalaikumsalam. Yeah. Apa khabar Cik Buat? Sihat? Alhamdulillah sihat. Cikgu berdua apa khabar Cikgu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dah dah dinner ke belum? Itu soalannya. Dengarnya lama dekat menunggu tadi tu. Ha. <laughs> sudah, sudah. Kita pun tak daya Cik Buat. <laughs> Alamak, tak daya. <diet. laughs> Allah, okey, okey. Okey, jadi dia untuk kedua-dua cikgu, cikgu Halmi di sebelah sini di sebelah kanan saya adalah cikgu Hailmi. Okey beliau beliau merupakan salah seorang cikgu juara digital yang mendapat anugerahnya tahun lepas. Oh, okey cikgu Hailmi daripada SMK Jerlun Kedah. Okey assalamualaikum cikgu terima kasih bersama-sama kita pada malam ini. Salam. Dan seterusnya di sebelah kiri saya saya kena pusing sikit sini. Ah okey cikgu Muhammad Razif daripada MCKK. Wow. Malay College Kuala Kansa. Terima kasih cikgu datang hari ini. Terbaik. <laughs> oh, okay. Test, test. Nak tengok. Cik, dengar, nak, dengar suara cikgu Razif. Okey ke mic? Hello. Cik Fuad. Ya yeah, cik, saya. Cik, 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 cikgu Razif ni dia pemalu sikit. Oh iya ke? Allah, Allah. <laughs> oh, Okey okay, tak apa tak apa. Uh, dia dia kalau cikgu dia biasanya lah biasanya setakat saya tahu. Uh, sebab Tok arwah tok saya pun cikgu. Mak-mak saudara saya ramai cikgu. Cikgu ni dia awal-awal pemalu. Lepas dah bagi bercakap, tak mau berhenti. Betul ke? Ah <laughs> ha, betul oh. betul betul. Oh, okey, alright alright alright. Cikgu, okey, kita nak tanya pada cikgu Halmi lah. Apa itu cikgu juara digital sebenarnya? Ha, mungkin ramai nak tahu. Apa dia cikgu juara digital? Okey, cikgu juara digital ni sebenarnya macam satu pertandingan ataupun satu pengiktirafan lah pada tahun lepas. Uh, inisiatif daripada MDEX sendiri uh, untuk uh, dengan kerjasama My Digital Maker untuk mengenal pasti ikon-ikon guru yang boleh dijadikan sebagai orang um, kata pun macam pakar rujuk lah sebagai influencer kepada rakan-rakan guru yang lain untuk kita uh, bawa benda-benda digital lebih banyak kepada pendidikan lah uh, jadi kita gembira lah sebenarnya uh, tersenarai sebagai antara 25 guru-guru uh, uh, cikgu juara digital yang daripada batch pertama lah untuk tahun 2020. Okey, terima kasih atas penelangan tersebut. Itu dia daripada ramai-ramai uh, cikgu 25 terpilih okay. dan satunya ada 5 cikgu juara digital telah dinobatkan. Eh. Terima kasih. Okey, kita nak teruskanlah sebab ramai dah penonton-penonton kita ni tak sabar-sabar lagi ni nak belajar pasal TikTok pada malam ini. Tapi sebelum kita masuk belajar direct terus tu, mungkin ada yang bertanya, Kenapa TikTok? Kenapa TikTok? Sebab biasanya lah, ni biasalah. Kalau saya pun, first impression sebelum-sebelum ini, bila TikTok mesti bercerita pasal tarian. Mesti bercerita yes. pasal who, macam mana nak buat uh, apa tu tarian macam-macam lah. Uh, tiba pegang ni, buat tangan macam tu, tukar pula dah make up. Contoh. Itu biasa kita terdedah. Tapi bagaimana dan kenapa TikTok ni di boleh digunakan dalam pembelajaran? Mungkin Cikgu Helmi ni nak, nak kongsikan? Silakan Cikgu. Okey, uh, sebenarnya a uh, Cik Fuad eh, Sebenarnya uh, saya di peringkat awal lagi tu, saya dah di uh, perkenalkan tentang TikTok ni oleh Cikgu Razif. Ah uh, sebenarnya Cikgu Razif lah yang bertanggungjawab Mengheret saya ke TikTok ni sebenarnya. Okey. Jadi um, uh, pada perjumpaan kita orang uh, satu gathering lah dan satu gathering untuk uh, Edublog, Edublogger dalam kalangan blogger-blogger guru. Cikgu Razif dia cakap kat situ dia cakap dia kata antara satu apps yang akan menjadi hmm. uh, orang kata apa, macam menjadi uh, trending lah pada masa akan datang tu salah satu dia selain daripada Twitter dia sebut tiga masa tu Twitter selain daripada Twitter adalah TikTok sedangkan pada masa tu memang kita tahu TikTok ni dia penuh dengan benda-benda uh, yang kita rasa macam kita nampak ramai pandangan negatif betul lah Cik Fuad kan masa peringkat awal nak kata kita nampak pun, tapi macam tak tahu boleh ha. ke tidak kan Ah ha, yang yang ma macam lebih kepada entertainment lah, entertainment kan. Okey. Yang joget-joget apa semua kan. Lah. So macam tu kita orang ketawakan Cikgu Razif sebenarnya. Ah ha, kita panggil dia macam anak-anak uh, TikTok. <laughs> Tapi last sekali semua jadi semua jadi bapa-bapa TikTok, mak-mak TikTok semua. Fu, <laughs> dengar dengarnya cikgu, dengarnya lah. Saya saya tak pasti lah ha. betul ke tidak. Dengarnya ada sampai cikgu-cikgu ni ada sampai 14,000 follower ya. <laughs> oh hebat. Hey. Eh hey, Cik sebenarnya ramai lagi sebenarnya cikgu-cikgu kita yang memang ada ramai follower di TikTok sebenarnya tetapi cu kita cuma membawa satu gerakan baharu supaya konten-konten uh, yang disediakan di TikTok tu konten-konten yang lebih uh, orang kata apa, lebih sesuai dengan pendidikan yang yang kita bawa lah, kita bawa konten tu masuk dalam TikTok. Uh, sebelum ni ada ramai je sebenarnya guru yang dia punya follower tu lagi ramai tapi kita cuba bawa uh, konten pendidikan tu yang daripada buku teks tu. Baik. Ha, itu faham, kita punya so. mission lah. Ha, ah yeah. ya. Okey, kita nak pergi so, pada Cikgu Cikgu Razif. Oh Cikgu Razif. Baru tahu pemalu punya Cikgu Razif. Ha okey. Okey Cikgu Razif. Okey, mungkin soalan saya lebih kepada a uh, kalau cikgu sendirilah secara personally kan uh, sejak bila mulakan TikTok? Kan dah ada saya pasti cikgu ni mungkin dah ada akaun TikTok sekarang ni. Sejak bila mulakan TikTok dan mungkin Ah uh, cikgu nak sharekan juga uh, antara lah antara pencapaian terbaik cikgu. Ah uh, mungkin paling yang paling ram banyak views. Saya jujurnya saya akaun TikTok ada tapi saya ada satu follower dan views pun ada satu which is saya sendiri yang tengok. Ah uh, itu itu akaun TikTok saya. Tapi malam ni pun saya nak belajar sebenarnya. Mungkin cikgu nak kongsikan bila cikgu mula TikTok dan juga uh, apakah antara antara lah saya pasti banyak antara pencapaian terbaik video paling banyak view. Silakan cikgu. Okey, uh, memang betul lah saya ni agak pemalu sikit sebenarnya. okey okey okey. tak apa tak apa okay, cikgu. Untuk... Tarik nafas lepas. Okey. Right. untuk TikTok ni saya sebenarnya dah uh, guna satu tahun setengah. Okey, dan uh, kebanyakan video yang saya post tu lebih berbentuk kepada uh, apa pelancongan lah. Saya pergi ke Thailand contohnya saya record uh, hmm. suasana sana. Uh, jadi kat situ Uh, saya rasa macam mudah, macam senang. Sebelum ni memang minat saya memang dulu minat saya nak jadi pengarah filem. Ah, oh, pengarah filem. Okey. <laughs> kan. Jadi saya banyak ambil video. Jadi video-video tu uh, kalau kita nak jadikan satu video panjang jadi macam ambil masa kan kita cikgu sibuk. Jadi nak nak apa orang kata nak menerbitkan satu video yang yang panjang tu memerlukan proses editing penyuntingan. Uh, jadi dengan TikTok ni dia macam mudah. Kita ambil dia gambar, ambil je video and then kita boleh terus share, edit sikit dalam tu boleh terus share masuk muzik dan sebagainya kita kongsi saja kepada ramai orang lah ok right. jadi balik kepada soalan yang pencapaian terbaik uh, sebenarnya saya tak ramai pun follower di uh, tiktok ada lebih kurang iya ke? berbanding dengan cikgu Helmi berapa, kan berapa cikgu? berapa ramai? 2,600 lebih lah kot 2,600 cikgu kata tak ramai ya Allah kalau saya tu dah sujud, sujud syukur dah tu ya Allah ada 2,600 <laughs> orang follower tapi nanti saya saya akan kongsikan sebab bila kita ber, bercakap tentang application ataupun uh, algorithm di sebalik sosial media ni kita bercakap tentang bagaimana kita nak manipulate. Ha nanti saya akan kongsikan bagaimana tip-tip ataupun cara-cara uh, bagaimana kita nak menambah ataupun meningkatkan uh, follower lah kita ada trick kat situ. Ha tu oh. live kali. Oh ada tu tak apa. Saya expect lepas ha. saya belajar ni follower saya kurang-kurang naiklah sampai 10 orang. Daripada 1 okay. jadi 10. Okay. Boleh cikgu eh? InsyaAllah. Ah, boleh, boleh. Okey, okey. Itu dia. Itu pengenalan lah. By the way, Cikgu Razif, Cikgunya mengajar subjek apa, Cikgu? Saya mengajar RBT dan juga ASK. Apa-apa uh, uh, tu? Reka bentuk teknologi. Uh, reka bentuk, teknologi dan, bentuk teknologi. dan juga asas dan komputer lah. Asas komputer. Okey. Reka bentuk teknologi buat video pasal pelancongan eh. Tourism pun. Po. Power tu, power. <laughs> okey. Kalau cikgu, okey. Berbalik pada cikgu Halmi. Ah, cikgu Halmi, cikgu cikgu mengajar apa cikgu? Saya cikgu sains. Cikgu sains. Ya Allah. Yeah. Hai. Tapi kalau saya memang minat buat-buat cik, cik buat kan? Ya yeah, saya. Ha tapi saya memang minat benda-benda buat video menulis saya suka sebab dulu cita-cita saya kalau cikgu Razif dia nak jadi pengarah filem saya nak jadi wartawan. Ooh, wartawan. <laughs> Patut cakap Aa. pun lancar je kan. Nasib, Nasib baik jadi cikgu cikgu Fumar. Kalau tidak mesti saya yang duduk kat dalam tengah-tengah. Tengah. Allah ada orang <laughs> nak duduk kat sini. Boleh cikgu. Niat kami memang lepas ni boleh cikgu datang ke studio ni. Kita bersama-sama lagi menarik, lagi mantap cikgu. Okay cikgu, so, boleh, so cikgu boleh. soalan seterusnya kepada cikgu Helmy. Ya. Okay cerita dia macam ni. Uh, sebab bila uh, kita ambil contoh guru-guru lah. Guru-guru mm -hmm. ataupun pelajar sebab topik kita pada malam ini TikTok sambil belajar. Betul. So so macam mana nak mulakan ni cikgu-cikgu yang ada mungkin tak tahu sekarang, sekarang ni kan bila sekarang dah start sekolah. Tapi sebelum-sebelum ni masa kena PDPR dan sebagainya, macam mana ya. aku nak mengajar anak-anak aku? Macam mana nak bagi kerja rumah? Macam mana nak bagi assignment untuk budak universiti, student-student universiti, mungkin jadi jam. Aa, lepas tu ah sampu pula <laughs> dengan tekanan-tekanan yang lain kan. Ah so mungkin ada bagaimana idea nak dapatkan idea-idea ni dan sebagainya dalam pembelajaran. Okey, cerita dia macam ni Cik Fuad. Sebenarnya uh, masa peringkat awal kita PDPR ataupun kita kena pandemik tu masing-masing uh, guru ni tercari-cari tahu apa pendekatan yang paling sesuai kita nak guna untuk anak murid kita. So sebab saya ni adalah guru yang menghasilkan video-video kat YouTube sebelum ni so saya gunakanlah video-video saya kat YouTube. Tetapi bila lama kelamaan saya dapati bahawa anak murid saya dia tak suka tengok video panjang-panjang tau tak. Anak-anak generasi Z sekarang ni, yang anak-anak kita di sekolah menengah, sekolah rendah tu Dia suka benda yang fast pace Yang benda yang laju tau tak, laju dan pendek Lagi dia cepat faham, jadi daripada situ saya tengok Apa benda yang boleh menarik dia orang, so salah satu dia adalah video Tiktok lah Sebab kita tahu video Tiktok tu dia kurang daripada satu minit kan, jadi macam uh, Banyak idea perlu disampaikan dalam satu bentuk yang ringkas kita Kena ada kemahiran untuk simplify benda tu, okey jadi saya kongsikan malam ni kepada mungkin ibu bapa dan juga guru-guru yang mungkin dia tertanya kan macam mana nak guna TikTok untuk pendidikan ni. So ada banyak idea sebenarnya. Kalau tengok yang pertama, idea saya uh, biasanya saya recordkan saya punya aktiviti. Uh, aktiviti dalam kelas, aktiviti saya dengan murid. Jadi supaya benda-benda tu dia orang boleh rujuk dan dia orang macam oh, ini yang kita buat dulu, ini yang eksperimen yang kita dah jalankan. Okey. So kita tengok dulu video dia. Okey. Ah. Okey, okay, ini okay. okay. so, contoh. Betul. Ah uh, contoh dua video mana yang kita ambil daripada aktiviti dalam kelas lah. Ini macam seronok-seronok lah. Nak macam sekurang-kurangnya student dia boleh remind balik apa yang dia buat dalam kelas lah. Uh, selain daripada tu sebenarnya kita boleh buat banyak lagi idea dia. So contoh dia yang kedua adalah kita buat um, guess what. Uh, saya letak kat situ guess what. Maksudnya kita ambil sikit saja uh, aktiviti kemudian kita minta pelajar kita cuba uh, trigger pelajar untuk berfikir sebenarnya apa yang jadi lepas tu. So kita siapkan jawapan. So kita so, tengok video contoh dia. Masuk cikgu sorry hmm. soalan. Maksudnya mereka ya, ni bila cikgu buat video tu, mereka akan hmm. komen di TikTok cikgu dan nanti kan Ya, yeah, ya, yeah. memang kita oh. nak galakkan supaya dia orang macam meneka uh, benda ni akan jadi apa, benda ni apa, itu yang saya sukalah. Tapi mereka tak ada, perlulah kena letak dalam kertas, kena tulis pula jawapan dia. Lepas tu bagi uh, kat cikgu. Ada tak kena buat macam tu juga? Itu bergantunglah. Kalau macam pelajar saya sendiri di sekolah, memang saya akan minta macam tulah. Saya minta dia senaraikan apa pemerhatian yang dia boleh tengok daripada situlah. Tapi ha, mereka macam ni. Lah. Boleh tengok TikTok kan cikgu kan? Ah sebab memang aplikasi yang memang sedang dia orang tengah tengok kan. Ah kita tengok video dia tengok, cik buat. Okey, ah tu contohlah macam mana bila kita bagi Uh, video yang pendek macam mana Kemudian kita tanya apa yang berlaku Sebenarnya kalau tengok sampai habis video tu uh, Pelajar akan nampak sebenarnya apa jadi dekat Natrium yang kita masukkan tu okay? hmm. uh, Yang uh, yang ketiga adalah nota Contoh dia yang nota uh, Macam kadang-kadang uh, saya buat video Pasal kelapa sawit Lepas tu kita tunjukkan kat situ Apa contoh okay, Kita tengok video kelapa sawit tu nah, Ini apa kegunaan kelapa sawit lah Okay. Ha, mudah saja kan? Maksudnya video yang tak sampai 20 saat tapi kita boleh nampak kat situ apa dia punya nota, apa dia punya kandungan. So biasanya bila saya dah buat saya akan masukkan dalam grup WhatsApp murid. So dia orang gunakan yang itulah untuk dia orang tulis dalam dia orang punya nota. Cikgu, ha, cikgu, kalau cikgu. Yang... Satu soalan yes. daripada saya cikgu. Ah, ha. Bukan soalan lah. Silakan. Saya rasa macam nak macam nak berkongsi lah. Okey silakan. Kenapalah TikTok tak ada masa saya belajar dulu cikgu. <laughs> kalau tidak senang kerja. Ah itulah pasal kan. Ya Allah dulu Sekarang saya ini. rasa masa nak buat nota tu nak kena berhelah-helah kertas tulis buat tak jadi, buang pula, patut ya. buat peta minda gitu gini gitu gini, patu lupa kena air pula. Ya Allah, hai. Last last kali salin daripada buku teks. Hmm, last last <laughs> salin buku teks lepas tu uh, minum rebus. <laughs> okey okey, menarik menarik je eh nota. Okey. Okay. Ya, idea seterusnya yang keempat adalah macam sebab dalam sains dia ada banyak konten-konten yang macam berpasangan tau tak ha, contoh dia belajar pasal kembar seiras dengan kembar tak seiras jadi uh, saya siapkan tiktok tu dalam bentuk satu kembar seiras satu lagi kembar tak seiras and then bila dah siap saya bagi kat pelajar so minta pelajar buat dalam bentuk jadual perbandingan sebab dia dah ada video kan untuk kedua-dua tu kan so kita okay. tengok contoh macam kat sini mutasi gen dengan mutasi kromosom Okay. Okay buat dia yeah. punya idea dia tu simple saja kan Maksudnya kita, saya hanya ambil gambar-gambar yang ada dekat Google Kemudian saya buat sebagai uh, macam slideshow tu Dan kemudian kita tulislah sikit apa yang berkaitan Jadi pelajar suka sebab benda tu adalah video TikTok yang pendek Dan juga menggunakan lagu-lagu yang tengah trending pada masa tu Kalau tanya kita, memang kita tak tahu pasal lagu tu Tapi kalau tanya pelajar, pelajar tahu Sangat famous dalam kalangan dia orang uh, Sebab dia orang pengguna TikTok Okey. ah okay. Oh, uh, jadi kita, menarik menarik. Ah uh, kita gunakan kesempatan tu lah untuk kita nak educate uh, our students kan. Lepas tu yang kelima, uh, kalau tengok kat situ macam simple explanation. Ah uh, kadang uh, yang ini yang menarik tau Fuad sebab ah uh, kalau tengok yang ada siling tu, cuba tengok video yang ada siling tu. Kita tengok dulu video tu. <coughs> Okey, uh, video dia sangat pendek. Sebenarnya tak sampai 10 saat. Tapi uh, sebenarnya ini video pertama saya yang mencecah sampai 100,000 view lebih. Fuh, yang saya pun 100, macam 200,000 uh, view. Uh, saja saja aja sebut bagi besar sikit kalahkan cikgu Razib tadi. Cikgu Razib tadi bawah 30. <laughs> Tapi, tapi bukan, bukan saja tu, tu memang banyak tu cikgu, 100 ribu Ah, ya, tapi tak ada explanation apa pun, macam saya pun macam pelik Apa, apa hal budak-budak ni macam dia orang suka tengok video macam ni kan Apa? Kalau tapi boleh cikgu kongsikan, apa komen orang sebenarnya dekat, dekat, dekat TikTok oh. tu dia orang tengok video? dia orang komen banyak sangat, dia orang komen kata uh, Dia orang jawab sebenarnya yang berlaku tu kerana inertia Dia orang jawab lah, kemudian ada yang pandai sikit dia akan explain benda tu dengan lebih detail So saya tengok ya, oh okay Maknanya budak-budak kita ni dia berada di TikTok dia dia tunggu konten-konten pendidikan yang dia rasa macam dia boleh jawab faham tak maksudnya ada something yang boleh attract dia tu benda-benda pendidikan lah ha, padahal video tu simple je kan okey ha, kemudian yang keenam saya buat konsep sebab saya tengok daripada situ banyak sangat soalan-soalan pelajar ni so saya buat konsep Q&A maksudnya saya bagi soalan Lepas tu uh, saya dah dapat uh, beberapa jawapan daripada murid kemudian saya akan bagi jawapan. So kita tengok video dia. So yang pertama tu saya minta, saya tanya dia orang uh, kenapa kita kena letak minyak dekat eksperimen kita tu. Uh, kita tengok okay. dulu eksperimen. Soalan dia mudah saja saya tanya apa, apa, kenapa kita kena letak minyak sajalah nak trigger dia orang punya kemahiran berfikir kan Kalau ha, saya tak tahu begini... nak jawab apa cikgu oh, oh iya ke? Ha, kalau macam tu kena datang SMK Jerlun lah datang belajar sains kat sini <laughs> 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 Kena mula balik daripada form 1 Masa balik form 1 eh? <laughs> ha, lepas tu yang ketujuh, yang ketujuh adalah uh, sebab yalah guru ni pun kadang-kadang kita banyak benda kita nak buat kan jadi macam Kadang-kadang saya nak mudah saja, saya ambil buku teks, lepas tu saya terus rekod daripada situ. Ha, kita tengok contoh dia. Okey, hari ini kita belajar pasal pinggan sihat Malaysia. Yang mana kita tengok makanan yang kita makan setiap hari itu, ada uh, seimbang ke tak seimbang. Jadi kita bagi kepada empat bahagian yang mudah, iaitu satu bahagian tu adalah... Okey, mudah tak Cik Fuan? Kalau Cik Fuan tengok paham. tadi. Dia, dia, okey, kalau penampak saya kan, Sebenarnya sama je macam macam pelajar tu membaca sendiri. Tapi bila cikgu ni dia baca direkod sambil baca, dia rasa dekat sikit dengan cikgu tu tau. Ya ya, dia macam tengah rasa macam tak? macam dia duduk malam-malam dia dengar, cikgu dia dok bercerita, sound pun very soothing kan, macam slow kan. Ah dengan suara dia cikgu dia yang tak berapa nak sedap tu. Tapi tapi maknanya maksudnya dia boleh belajar dengan secara tak langsung tau. Itu yang kita nak sebenarnya. Kita nak dia sendiri pun tak sedar. Oh, rupanya dia tengah belajar sebenarnya pasal pinggan sihat. Ha, kan? Okey. Yang ke-8 adalah eksperimen. ini yang paling saya suka sebenarnya Encik Ibu kan. Iaitu uh, sebab kita bila kita kat rumah kita tak dapat nak jalankan eksperimen macam kat Makmal kan yang ada segala peralatan, segala bahan apa semua. Jadi kita terpaksa modify tau. Guru kita terpaksa kreatif untuk kita nak tengok uh, macam mana kita nak pastikan benda tu berjalan tetapi dengan apa yang ada kat rumah so saya buat lah idea, so saya buat uh, boleh tengok video yang pertama tu yang ada kaki tu uh, memang kelakar sebab saya uh, cuba tunjulkan saya di rumah lah uh, saya duduk kampung je kan, Okay boleh kita tengok video Okey, good morning semua. Hari ini kita nak buat eksperimen kita yang keempat iaitu nak tengok faktor nilai pH dalam pertumbuhan mikroorganisma. So, kita akan letak dalam tempat yang berakali dan berasid dan juga neutral. So, guna saja bahan yang ada kat rumah korang. Kalau air sabun tu untuk alkali, kalau cuka tu untuk asid. Buat juga untuk neutral yang mana kita gunakan air mineral. Okey. Dan lepas dah lepas, kita simpan kat tempat yang gelap selama tiga hari ini. Okey Encik Buat, nampak tak? Video yang sepatutnya kalau dah kat YouTube saya ambil masa sampai 5 minit untuk explain tentang eksperimen tu tetapi kalau gunakan TikTok ni saya tak sampai 1 minit. Saya dalam 30 saat macam tu saya dah boleh tunjukkan apa proses dia, apa prosedur dia dan pelajar pun boleh faham. Kata benda tu ada asid, alkali dan juga neutral. Okey dan biasanya lepas aa, dah 3 hari ataupun 4 hari saya akan tayangkan pula dia punya eksperimen. So kita tengok video yang kedua tu pasal dia punya result lah, dia punya keputusan selepas beberapa hari pun dalam bentuk yang santai hmm, macam tu lah. Jogging jog, tiba-tiba saya teringat, oh ada eksperimen lagi tak tengok pula dah. Okey, jom kita ambil cari dulu roti tu kat mana. Kemudian kita pergi tengok kat luar, okey. Kalau tengok betul-betul, roti -betul, yang kita bagi air mineral tu aa, akan nampak lebih banyak berpulat berbanding yang kita letak cuka dengan yang kita letak air sabun. Sebab mikroorganisma dia memang suka keadaan nilai pH neutral berbanding yang lain. Okey, buang. Okey, macam itulah. So pelajar dia suka tau sebab dia rasa macam ada ada ada, ada personal touch kat situ. Maksudnya dia dapat tengok cikgu punya Sisi peribadi cikgu dan uh, dia boleh belajar benda tu dengan menari Dan akhir sekali uh, yang ini saya suka buat juga. Ini saya suka dengan pelajar saya sebab uh, saya rasa satu uh, cara macam mana kita nak connect dengan pelajar kita adalah melalui benda-benda yang merapu macam lah Benda-benda yang uh, having fun together kan with our student So uh, ini saya gunakan TikTok untuk saya buat macam uh, short drama lah dengan dia orang. Boleh tengok dua-dua video lah. orang Malaya. <laughs> ha, ini konon-konon kantoi tak masuk kelas lah masa PKP. Okey, yang kedua pun, uh, yang kedua video ni selepas dia orang datang semula bersekolah lah. Uh, ini pun saja yang saya buat rakaman supaya macam kenangan lah untuk dia orang. Video kedua. Ah gitu antara yes yes yes, yes buat. Saya tengok video dua-dua ni saya ha. boleh senyum seorang-seorang je <laughs> Itu sebab nasib baik nasib baik tak ada muka Cik Fuad sendiri kat situ. Kalau ada mesti lagi suka. Allah tak ceritanya anak-anak <laughs> pelajar tu dia jadi macam saya saya tak tahu Uh, macam mana hubungan cikgu dengan mereka? Dia jadi memang very uh, attached kan dengan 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 Ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Saya yeah. memang gunakan benda-benda macam ni lah sebenarnya untuk hmm. uh, nak bina repo dengan dia orang tu kan sebab uh, saya percaya hubungan yang baik antara guru dengan murid ni sebenarnya membantu perkembangan akademik murid jugalah sebenarnya. Okey, uh, dan jangan lupa cik Fuad tengok slide yang terakhir, slide yang terakhir. A uh, slide terakhir tu Ah uh, minta dia orang follow. Siapa yang ada ah, bagi pergi follow. Okey. So kepada anda pergi semua ni, ni memang uh, TikTok account Cikgu Halmi. Oh, yes. ada dekat situ nanti boleh screenshot, boleh terus follow lepas ni. 14.1k follow. followers. <laughs> InsyaAllah inshaallah kita cuba bagi, kita cuba bagi konten yang positif yang bersifat education kepada anak-anak kita. Insyaallah. Oh, okey itu dia cikgu Halmi terbaik terbaik. Thank you, thank you. Kita tepuk lah kawan. Belanja love, belanja love dekat komen. Okey, saya nak tengok leksi, sebelum leksi. saya pergi kepada ah <tuk> uh, sebelum kita pergi kepada cikgu Razif, saya nak tengok ui kat sini banyak dah komen-komen kita masuk ni. Ada ui ramai komen. Dalam masa yang sama tak turun ya cikgu ya. Ki, uh, dalam 150 mata sedang memerhati. Ah uh, so ramai yang tengah follow kita pada malam ini. Okey, kita nak tengok ada ada soalan-soalan tak? Ahmad Zul Hilmi, wow nak juga followers ramai. Boleh tuan, boleh. Oh ada yang Fazli Biosense, saya buat TikTok tentang subjek biologi. Oh hebat, terima kasih, terima kasih. Okey ada satu soalan kepada Cikgu Hilmi. Uh, silakan. Okey daripada Puan Ena Zimah. nak tanya uh -huh. kepada panel, kalau kita minta anak-anak murid, boleh tak kita jadikan PBL anak-anak? PBL tu saya minta maaf cikgu. Apa dia PBL tuan cikgu? Hmm, okey saya jawablah eh saya jawab. Okay. So sebenarnya PBL tu adalah project based learning, project based oh, learning pembelajaran. Oh project based learning. Ah uh, pembelajaran berasaskan projek yang mana sebenarnya kalau macam saya sendiri pun sebenarnya dengan anak-anak murid saya bila saya buat contoh kita buat eksperimen, uh, bukan eksperimen, kita buat aktiviti uh, sekejap eh ya, saya nak fikir apa aktiviti saya buat. Oh contoh dia kita buat teknologi pemprosesan makanan. So dalam tu dia belajar banyak teknologi tau. Lah. Dia belajar pasal pengawetan, dia belajar pasal uh, pendehidratan, so benda-benda macam tu. Jadi saya minta pelajar saya uh, buat project based learning, maksudnya dia buat, dia ambil satu kaedah dan kemudian dia cuba jalankan benda tu di rumah. Contoh anak murid saya dia buat uh, menghasilkan ikan kering. So ikan menghasilkan ikan kering tu adalah proses pendehidratan. Jadi daripada situ Uh, dia punya video TikTok tu, video TikTok tu dijadikan sebagai uh, bahan untuk dia rekodkan Maksudnya proses dia daripada dia mula beli ikan, dia basuh cuci ikan Sampailah ke dia dapat ikan kering tu, dihasilkan dalam bentuk uh, video TikTok Jadi itu antara sebab juga kenapa menggalakkan saya menggunakan TikTok Sebab saya tengok, sebenarnya dulu saya tak, tak minta pelajar buat video TikTok pun Saya minta dia buat video tetapi majoriti daripada dia orang menghantar kepada saya dalam bentuk video TikTok. Ha, jadi saya nampak, oh sebenarnya memang dia orang suka kan video TikTok. Jadi why not kita bagi benda-benda yang dia orang suka supaya benda-benda tu boleh bantu dia orang untuk belajar lah. Hmm. Boleh cikgu hmm. tetapi pastikan uh, PBL yang cikgu jalankan tu memang betul-betul menepati konsep PBL lah. Uh, bukan sekadar buat video saja dah, dah kira PBL tak. Tengok proses sebab uh, PBL ni kita lebih fokus dia kepada proses uh, proses macam mana dia nak dapatkan bahan tu bukannya pada produk. Okay, Nah, uh, saya, uh, saya harap saya harap lah soalan. Terima kasih Cikgu Halmi. Okey, so itu dia tuan-tuan dan puan-puan, harapnya menjawab soalan daripada a uh, guru-guru yang ada, ramai guru-guru sedang menonton ni. Ada yang komen-komen kata, "Oh, uh, edit video tu semua guna TikTok juga ke?" Ya, betul guna TikTok. Uh. Lepas tu ada kata tanya Cikgu Helmi. Weh ramai peminat Cikgu Helmi ni rupanya. Ah <laughs> uh, okey. So, kita dah bersama dengan Cikgu Helmi, kita nak pergi kepada seterusnya panel kedua kita. Daripada Malay College Kuala Kamsa, Cikgu Muhammad Razif ya yeah, Cikgu. Okey. Jadi Cikgu, kalau tadi kita dah tengok macam mana Cikgu Helmi uh, menggunakan aplikasi TikTok dalam pembelajaran. So jadi mungkin seterusnya Cikgu Razif pun uh, saya percaya ada juga nak dikongsikan sebab masing-masing ada teknik yang tersendiri. Dan pada malam ini kita nak kongsikan bagaimana idea-idea untuk para guru yang sedang menonton malam ni macam mana mereka nak mulakan sebenarnya. Kadang-kadang nak mula tak ada idea. So mungkin Cikgu Razif boleh kongsikan. Silakan Cikgu. Okay, alright. So uh, saya nak kongsikan pengalaman pertamalah apabila saya memberi tugasan kepada uh, pelajar ni untuk buat video TikTok. Okay, saya tanya mereka melalui Zoom. Okay, uh, apa pendapat you all tentang TikTok ni? Okay, so dia pun dah download aplikasi, uh, register dan juga kebanyakan uh, memberi respon yang yang agak macam sedikit negatif lah. Cikgu, kenapa ada video tak senonoh, ada yang joget-joget dan sebagainya kan? Jadi Betul. kat situ saya kata Dory, saya akan ajak kamu ada uh, satu step saja untuk you all akan membersihkan you all punya hmm. apa paparan tu. Uh, so eh, macam mana cikgu boleh ke? Uh, so saya ajar mereka uh, firstly uh, pada hari pertama okay uh, ni benda ni tiga hari lah kita mengambil masa tiga hari untuk uh, algorithm tu uh, TikTok tu memahami uh, minat uh, kita lah sebagai seorang pelajar sebagai seorang pengguna dan uh, apabila melihat video-video yang macam tak dengar mari ataupun video-video yang macam tak apa kita rasa macam tak sepatutnya ataupun tak senonoh. Okey kita boleh uh, tap kat situ dekat video TikTok tu dan kita boleh pilih uh not interested ataupun tidak berminat kat situ. Ataupun kalau kita nampak benda-benda yang tak, tak, tak sepatutnya kita boleh laporkan kepada pihak TikTok lah. Ah uh, jadi kat situ kalau kita buat tu uh, dalam masa 3 hari uh, selepas tu confirm kita punya suapan-suapan apa video-video yang selepas itu bersih. Ah uh, hmm, saya pun itu teknik dia lah. Ya itu strategi dia lah. Ha, macam ha, saya kata kenapa kamu banyak sangat ha, video yang hari ni kan saya kata kenapa kamu punya ni kan. Dia kata saya banyak tengok cikgu kan. Ha, jadi kita ha, akan memuatkan ha, lebih banyak video dengan tema yang sama lah kepada pelajar tersebut. Ha, macam tu. Okey. Jadi mungkin cikgu cikgu Razif nak kongsikan juga ada ada video-video uh, nak tunjukkan juga kan? Okey boleh. <laughs> oh, Okey jom, jom sebab saya percaya kedua-dua guru ni cikgu juara digital ni, dia bukannya ayat orang sekarang ni bukan kaleng-kaleng lah nak dapat title tu. Ah, uh, jadi mungkin cikgu nak cikgu nak teruskan untuk untuk kongsikan kepada semua penonton-penonton kita 156 mata yang ada tak turun daripada tadi. Silakan cikgu. Okey, saya uh, sebagai cikgu sains komputer, saya banyak uh, menguji app lah. Maksudnya saya saya test apa yang baru yang trending seperti yang yang terkini apa Clubhouse. Ah uh, saya pun banyak test kita membaca apa dia punya strategi-strategi ataupun permainan-permainan di sebalik uh, algorithm lah. Uh, jadi sebab saya pelajar sains komputer dan saya lebih berminat kepada perkara, -perkara yang macam tu lah. Uh, jadi apabila TikTok ni trending pada tahun 2019 uh, saya pun macam Ha, nak try lah apa yang menariknya kenapa trending kan ha, jadi saya pun memulakan ha, secara apa agresif lah ha, menghasilkan video-video tiktok masa tu ha, dan saya ingat masa PKP ha, saya banyak juga menghasilkan tutorial dan sebagainya dan kita test lah ha, video ni kalau kita macam ni ha, dia boleh pergi jauh tak kan kalau video yang macam ni macam mana so saya banyak melakukan eksperimen kat situ lah nanti last kali saya akan kongsikan tip-tip ha, macam mana video yang Uh, tadi saya dah post satu video sejam yang lepas uh, hampir 1000 lah dalam masa tak sampai sejam Dalam masa sejam dah dapat 1000 view cikgu Ya nah, dia oh, ada ni. Ini betul-betul nak dia lawan dia. cikgu Halmi tadi tu <laughs> Okay so ni, <laughs> nah, ni yang saya cakap tadi video pertama lebih kepada video pelancongan lah jadi saya Okay boleh play kot <laughs> okay, okay. Oh lagu dia ini pada tahun uh, penghujung 2019 okey so pergi ke Sabah lah untuk uh, satu sesi training attack uh, dan so, uh, ada 84000 k views ah uh, video pertama pun dah dah tinggi kan uh, saya macam terkejut agak terkejut kenapa kan sebab yang pertama saya menggunakan lagu yang trending okey uh, lagu ni waktu tu tengah trending uh, yang kedua, so memang mem antara tipsnya adalah gunakan lagu yang trending lah Ah, uh, salah satunya lah. Dia ada banyak faktor sebenarnya kat sini. Okey, kita pergi the next video. Sebenarnya, okey. Alright. Nah, ni sewaktu training di Apple. And then video ni juga. Okey, saya uh, rakam biasa-biasa je. Okey, ni uh, uh, Kak Ah. Saya panggil dia Kak Ah. Uh, satu, seorang, seorang sifu saya lah dalam bidang digital art. And then dia berkongsi mengenai cara bagaimana kita nak melukis uh, drawing coconut tree. Uh, ada kita tengok dia punya video. Satu bulatan. Dua bulatan. Tiga bulatan. Betul kan? Okay. Banyak kan? Okay. Satu Okay, Cikgu, video, ni... video tu 89,000 ribu view ya macam tu? Ya betul. Ha, uh, tu yang saya heran tu. Eh, hey, kenapa video yang saya rekod macam tu pun dah dapat 89k kan? Uh, jadi... Uh... Tapi boleh katakan kalau sekarang ni kalau cikgu nak kongsikan uh, Kalau mas, pada masa tersebut mungkinlah cikgu tak nak Mungkin terkejut lah kan sebab video awal-awal Tapi kalau sekarang ni kita boleh ceritakan Apa yang cikgu rasa menyebabkan benda ni boleh jadi viral Sampai keluar dekat FYP je sebagainya kita hmm, cerita, cerita di di akhir sikit lah nanti kalau kita Ah okey. Terbaik cikgu. <laughs> tapi ini kita tunjuk tengokkan contoh-contoh dulu ya. <laughs> okey baik. Seterusnya ada lagi videonya. right uh, next. Okey, ah okay, ni video yang saya saya sebenarnya menggunakan TikTok saya nak banyak menghasilkan video yang berbentuk tutorial tapi untuk edit video yang macam ni abang uh, ngami masa sikit nak menanya uh, dalam 4 jam 5 jam dan uh, okey kita tengoklah video yang bercorak tutorial ni <laughs> dan komen yang diterima daripada uh, apa, komen yang ni lah yang dalam komen tu kebanyakan uh, meminta lagi video yang seperti itulah uh, dia orang macam request lagi supaya video-video tutorial dihasilkan tapi video yang macam ni mengambil sedikit masa lah maksudnya kita memerlukan proses uh, penyuntingan lah kat situ kan uh, berbanding dengan video yang kita rakam terus dan kita edit sikit-sikit tu uh, dia masa kita memerlukan sedikit komitmen masa okay right then uh, seterusnya Okey ini uh, ni saya tertarik dengan satu kempen yang dijalankan oleh Bani okey Bani ni uh, badan nadwah uh, Islamiahlah yang dijalankan di MCKK badan kepimpinan ada uh, mereka pun menggunakan uh, TikTok challenge okey uh, seruan solat uh, yang uh, untuk kempen untuk dakwah sempena Isra Miraj dan aa, videonya saya tak sempat nak masukkan dalam slide ataupun nanti boleh pergi cari dekat hashtag tu okay next aa, ni antara aa, aktiviti yang saya buat di kelas lah aa, so saya macam minta dia orang buat macam nota okay aa, dan nota yang aktiviti kelas pun kita dap dapat lihat di atas tu 1929 views yang melihat Uh, activity kelas yang dihasilkan oleh pelajar ini kan jadi jumlah tu sebenarnya agak tinggi lah. Okay next. ini uh, antara antara video yang dihasilkan oleh pelajar lah. Okay kita boleh play kot. yang pelajar buat je tu ya. Eh? jadi kat sini saya macam bimbing pelajar lah sebab video yang dihasilkan terlalu panjang okay, terlalu orang kata apa ada yang meletakkan banyak benda kat situ kan jadi macam tu kita macam sebagai seorang cikgu yang faham tentang apa multimedia content tentang instructional design jadi kita dapat membimbing lah pelajar tu bagaimana untuk menghasilkan video yang apa yang menarik yang lebih baik lah daripada apa yang dihasilkan kat situ Okey. alright itu dia ada yeah. ada seterusnya lagi ke? Ada last, rasanya last. Okey. Okay, Ini video daripada pelajar juga cikgu ya. Ya, yeah, mengambil inspirasi daripada cikgu Helmi. Oh, Okey. <laughs> Okey. Jadi pada hari ini dalam asas sains komputer tingkatan 3 saya nak mengajarkan kamu tentang teknik nilai Ia Dia merupakan salah satu teknik dalam pemikiran computational. Jadi fungsi dia adalah untuk memecahkan masalah yang besar kepada bahagian-bahagian masalah yang lebih kecil. Jadi komputer tu lagi memahami sesuatu masalah itu. Itu dia. 15 saat. <laughs> so ini adalah oh. yang pelajar buat ya yang pelajar buat dalam tugasan yang diberikanlah ha uh, wow, jadi okey jadinya okey cikgu Razif ada satu soalan daripada kita punya penonton-penonton malam ni okay. dia kata uh, daripada cikgu Ahmad Zuhilmi Muhammad saya rasa cikgu sekolah menengah mudah nak dapatkan views sebab pelajar ada phone and access okey mungkin cikgu Razif boleh kongsikan juga uh, adakah benda tu benar ataupun mungkin ti, uh, ada kaedah lain bagaimana kalau guru-guru sekolah rendah juga nak dapatkan banyak views dan sebagainya mungkin cikgu Razif boleh kongsikan uh, mungkin saya rasa uh, cikgu tersebut perlu memilih tema yang lah. okey nah uh, tema yang boleh apa sebenarnya dia kita tak payah buat konten yang terlalu berat sebenarnya di TikTok uh, kalau jadi berat sangat hari ini? jadi apabila kita uh, uh, kita macam membina konten-konten yang yang agak santai, agak ringan, yang tidak terlalu berat. Saya rasa konten tu pun akan dihargai oleh oleh pelbagai golongan lah bukan sekadar apa pelajar-pelajar yang remaja sahaja kan. Kadang-kadang mak ayah pun tengok Oh, ini pernah belajar dulu kan ini zaman zaman dia belajar dulu kan dia ingat balik. Oh masa ha, jadi, itulah mak ayah kata ayah tahu benda ni. Ha. dia pun akan ajar anak dia pula kan. Ha kat situ mungkin kalau kita tengok demografi pengguna pengguna TikTok ni kebanyakan berumur uh, bukan kebanyakan uh, hampir 50% okey ha, menggunakan TikTok ni berumur daripada 16 hingga 24 tahun. Ha, terima kasih Wikipedia. <laughs> jadi kat sini kita kita dapat lihat ha, golongan remaja lah yang paling ramai yang menggunakan TikTok ni. Ha, jadi betul lah mungkin ada ada betulnya juga kan ha, kandungan yang sekolah rendah ni mungkin ada punya demografi tu mungkin agak kurang lah berbanding dengan pengguna remaja ni. Hmm. Baik, baik, baik. Terima kasih cikgu. Okey, jadi kita sekarang ni kalau ikut jam dah pukul 10 malam, cikgu. Tapi kita nak teruskan. Saya nak tanya kepada semua penonton-penonton kita, boleh ke kita nak tanya satu lagi soalan kepada guru-guru seorang, uh, cikgu Hilmi dan juga cikgu nama, nama glamournya cikgu Cyber ya, cikgu Razif ni. Ada <laughs> ya, itu blog saya cikgu Oh lama okey. Alright. Patutlah komen ada masuk cikgu cyber cikgu cyber boleh tak? Kita nak tanya nak tanya satu soalan lagi kepada panel kita ni. Penonton-penonton kita masih lagi okey ke? Ah kalau boleh kata jalan terus. Ah kita akan teruskan. Ah teruskan kita nak kita nak dapatkan makluman. Boleh tak kita nak sambung sikit lagi sikit lagi. Soalan yang terakhir ni kepada kedua-dua cikgu kita. Ah okey. Alright. So soalan terakhir kepada kita nak tanyakan kepada cikgu Halmi. Okey daripada SMK Jerlun. Ah saya sebut Jerlun. Jerlun. Betul betul Jerlun. Ah Jerlun. Ah saya bukan orang Kedah tapi dulu 12 tahun duduk dekat Stewan dekat Perak. Ha ah, okey tu jadi jadi jadi. Ah boleh sikit-sikit kalau ada drama al-Rondah yang salah salah tu minta maaf lah. Okey cikgu So, okey dah masuk jalan terus jalan terus. Okey, hmm. ada yang bertanya hashtag tu perlu letak ke? Oh itu soalan tu. Okey, kita masuk ke soalan ketiga. Ha, ini ada komen-komen dah masuk. Cikgu Helmi, apakah teknik ataupun tips ah, sebab nak mulakan ni, sebab untuk guru-guru ah, ah, yang mungkin sekarang ni belum pernah lagi okay, buat video. Hmm. Ada tak yeah. any tips untuk yang pertama nak mulakan video, nak buat video yang bagus? Kadang-kadang biasa guru-guru ni kita faham nak mulakan tu kadang-kadang tak tak terfikir idea Okey Cikgu betul. cikgu Halmi ada beberapa tips nak kongsikan Okey uh, terima kasih Encik Fuad Sebenarnya uh, kita Saya rasa kita rasa beruntung lah sebenarnya sebab kita dah ada dua kali sesi bersama dengan Tiktok Malaysia tau tak Sebelum ni kita dah buat bengkel uh, Dan Mr. Darren uh, Dia daripada Tiktok Malaysia lah yang sendiri berkongsi dengan kita jadi di peringkat awal tu macam kita takut-takut tahu -takut kita takut nanti ada ibu bapa yang kurang senang bila semakin ramai kita galakkan guru-guru untuk gunakan TikTok ni tetapi uh, ada beberapa yang uh, perkara yang dimaklumkan oleh Mr Daryl menyebabkan kita rasa macam okey uh, contoh dia macam dari segi uh, macam cikgu Razif cakap tadi kan konten-konten yang tak berkenaan so kita boleh gunakan function not interested tu dan juga sebenarnya kita boleh report Aa, dan di TikTok Malaysia pun saya dipahamkan oleh Encik Darren. Dia kata, aa, memang dia ada tim yang akan menapis konten-konten yang sesuai dengan Malaysia punya budaya. Jadi, seasal ibu bapa yang ada menonton kita malam ni, dia rasa macam tak, tak perlu risaulah. Kalau guru-guru pula, kalau mungkin dia rasa dia tak nak bawa anak-anak murid dia ke TikTok, so, satu cara dia, satu langkah yang saya juga buat benda yang sama, iaitu kita save video. Lepas kita post kat TikTok, kita save video dan kemudian kita share video tu ke... Uh, grup whatsapp anak murid kita, jadi macam anak murid kita tak perlu pergi ke uh, aplikasi Tiktok, sebaliknya dia boleh tonton video tu daripada dia punya phone sendiri okay, kalau untuk saya pula sebab saya baru bulan 10 macam tu lah tahun lepas saya berkecimpung dengan dunia penghasilan konten-konten di Tiktok jadi saya uh, antara beberapa perkara lah yang saya belajar sebab saya sendiri pun memang aktif dengan media sosial saya aktif di Twitter, di Instagram, di Facebook jadi saya cepat membaca trend-trend uh, uh, apa yang sebenarnya kita patut buat lah kalau kita nak. Macam Cikgu Razif dia lebih berminat kepada benda-benda aplikasi, ciri-ciri aplikasi itu sendiri. Kalau macam saya, saya minat dengan konten. Uh, itu saya punya uh, kata apa, benda yang kita minat lah. So antara dia, uh, macam saya Cikgu Razif tadi gunakan kalau tips untuk Cikgu-Cikgu yang baru nak try dengan TikTok ni, gunakan lagu-lagu uh, yang tengah trending ataupun gunakan filter sebab kadang-kadang bila orang pergi ke situ dia akan suggest video-video yang hmm. menggunakan lagu yang sama menggunakan filter yang sama so membantulah kita punya content tu untuk keluar dekat FYP tu okay? hmm. uh, kemudian uh, yang kedua uh, adalah menggunakan hashtag tertentu contoh kalau macam kita guru-guru kita gunakan hashtag uh, TikTok guru Ah, dia guru kadang-kadang kita tengok ada juga yang letak situ hashtag FYP, hashtag TikTok Malaysia so cari gunakan TikTok yang sesuai lah ha, kalau macam uh, orang putih punya dia selalu guna learn learn on TikTok kan so bergantung kepada macam mana kita nak konten kita tu pergi jauh lah yang ke hmm. uh, yang ketiga adalah kalau kalau saya punya tips lah uh, saya suka saya tak tahulah tapi saya rasa video-video yang ada ciri-ciri personal tu lebih senang nak pergi maksudnya uh, janganlah pakai yang uh, grafik ke dia macam susah lah sikit kan sebab orang-orang kita ni kan suka membawang suka tengok orang tu buat apa orang ni buat apa kan jadi macam benda-benda macam -benda tu uh, elemen pribadi macam tu sebenarnya boleh membantulah untuk orang nak menyibuk nak tahu apa kita buat kan uh, tapi macam saya sendiri saya tak fokus kepada view tetapi saya fokus kepada konten saya sebab itu tujuan saya buat konten saya nak bagi kepada anak-anak murid saya guna dan sama ada orang tengok ke tak tengok ke itu bukan masalah saya uh, dan uh, teruskan buat aja dan untuk guru-guru lain yang baru nak try dengan benda-benda TikTok ni saya rasa uh, jangan takut. sebenarnya pergi saja uh, install dulu tengok uh, cuba study sikit macam mana Uh, TikTok berfungsi dan kemudian kita akan nampak macam kita tahulah apa nak buat, apa yang budak suka. Okay? Uh, best of luck. Itu dia. Terima kasih kepada Cikgu Halmi. Apa yang saya boleh simpulkan daripada Cikgu Halmi cakap sebentar tadi adalah follow lah Cikgu Halmi. So dia ada banyak konten. Guru-guru kalau tak ada idea, follow dia. Ah, okay. Betul, betul. So itu yang tentang Cikgu Halmi. Kita beralih kepada kepada Cikgu Cyber kita. Sebab cikgu Halmi more on content. Cikgu Cyber more on bagaimana as a seorang guru ataupun any uh, aplikasi yang menggunakan uh, kemahiran digital ni untuk belajar. Contoh tadi cikgu Halmi tunjuk video pasal iMovie kan cikgu. Cikgu macam nak gunakan iMovie betul? betul. Okay, so mungkin ada tips-tips daripada Cikgu Halmi nak dikongsikan kepada penonton-penonton kita. Ya Cik puan, Cikgu Razif yang tu. Cikgu Razif. Eh, sorry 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 Cikgu Razif. Ya Allah, <laughs> Nanti ah, nanti okay. tak tidur malam so, untuk ni dengan Cikgu, Cikgu Razif. Razif. Ah, okey minta maaf. Cikgu Razif pula dia banyak menggunakan iMovie dan sebagainya, aplikasi macam mana tutorial aplikasi tersebut. Mungkin Cikgu Razif nak kongsikan tips-tips kepada semua penonton-penonton kita yang mana apakah tips untuk buat video yang bagus dekat TikTok. Silakan Cikgu Ya tadi awal tadi saya ada janji nak share tip untuk meningkatkan jumlah tontonan lah. Aha, ya okay. betul. Trik, trik sikit kat sini. Okay yang pertama uh, betul lah macam cikgu Guru cakap kita mesti menggunakan hashtag. Okay kalau boleh hashtag TikTok guru tu mesti digunakan dalam penerangan video. Itu uh, TikTok uh, Malaysia pun dah, dah dah maklumkan yang dengan menggunakan hashtag tersebut uh, TikTok akan membantu para guru. Okay ni dalam kempen dia orang untuk apa dalam fasa PKP ni dia akan membantu guru untuk uh, sebarkan video tersebut dengan lebih jauh. Okey. Apa ha, hashtag dia tadi cikgu? Apa nama TikTok, hashtagnya? TikTok guru. TikTok guru. TikTok guru. Ya. Yeah. Okey, saya letakkan dekat ruangan komen hashtag TikTok, TikTok guru. guru. Okey, okay. terima kasih cikgu. Uh, Okey, seterusnya. Dan yeah. so yang kedua, uh, pastikan video dihasilkan setiap harilah ataupun dua hari sekali uh, sebab uh, tiktok ni dia menghargai orang yang kerap menerbitkan kandungan video lah uh, so dia akan bantu kita dengan promote dengan uh, lebih ramai orang lah jadi kat situ pastikan kita kerap memastikan video kalau kita sibuk sebagai guru mungkin satu minggu sekali dah cukup kot rasanya uh, kemudian yang ketiga uh, kualiti kandungan lah uh, seperti mana Encik Gahemi habak tadi uh, kualiti kandungan ni mempengaruhi apa? jumlah tontonan lah orang tengok the first 2 uh, second itu ha, yang penting, the first 2 seconds, 3 seconds Okay, dia akan tengok je Macam kita tengok TikTok lah, kita tengok yang 3 saat pertama tu, kita akan terus tengok sampai habis Jadi pastikan cikgu Macam ada imagination Orang lain yang melihat video cikgu tu ha, Jadi, quality kandungan tu Mesti memaparkan uh, Apa yang cikgu apa, Nak paparkan lah, uh, supaya orang Lebih faham dengan kandungan tersebut. Okey, Okay, uh, boleh uh, Tip seterusnya. <laughs> okay, tip yang keempat lah eh? Okay. okay. Kita mesti layan follower dengan kandungan yang relevan lah. Okay, contohnya, kenapa orang follow Cikgu Helmi? Ha, mengapa cikgu, orang follow Cikgu Razif? So kita ada macam kepakaran kita ataupun kita punya uh, niche, apa niche area kan? kita Apa yang kita pakar, apa yang kita uh, contohnya Cikgu Harry, okay? uh, Cikgu Harry rakan saya, uh, dia banyak berkongsi tentang tech punya application Ada uh, dan orang yang follow dia adalah orang yang yang apa yang nak Uh, lihat kandungan dia lagi pada masa akan datang Maksudnya orang follow dia mengharapkan cikgu Harry ni akan menghasilkan lebih banyak kandungan lagi Nanti, uh, so orang follow lah uh, jadi cikgu Harry ni pun sama lah uh, So dia mengharapkan kandungan yang Yang relevan dengan uh, kenapa saya follow dia Saya pun banyak uh, follow uh, video tentang uh, TikTok tentang apa uh, Tutorial tutorial uh, dalam bidang perfilman dalam bidang fotografi uh, jadi sebab saya nak tengok lebih banyak kandungan daripada akaun tu pemegang akaun tu uh, jadi that's why saya, mem saya mengikuti influencer tersebut lah uh, okey tu yang keempat yang kelima uh, kita dikena, uh, hendaklah mengikut trend macam mana Encik cakap kan uh, trending, tu paling trending. penting lah mengikut trend kalau ada duit-duit yang trending tu kita libatkan dalam uh, trending tersebut Uh, tapi konten kita lebih ke arah pendidikan lah macam tu. Uh, kemudian yang keenam ni, uh, ni mestilah uh, sebabnya bila kita menjadi seorang pengguna uh, di sosial media, okey, kalau kita lebih banyak kita meluangkan masa di di apa platform tersebut, uh, kita akan diberi macam kredit lah. Okey, uh, dia akan naikkan reputasi kita. Kita tak nampak benda ni. Benda ni di belakang sistem ah, uh, sistem komputer di belakang. Jadi dia akan, dia ada sebenarnya ada macam markah kita lah kat situ uh, untuk membina reputasi. Jadi kalau semakin banyak video yang kita, kita lihat semakin banyak masa kita luangkan di tiktok kita akan mendapat markah yang tinggi kat situ lah itu yang pertama yang kedua kita kalau kita like video orang kita like kan Kita video yang kita suka kita like kita juga akan mendapat merit kat situ dan juga satu lagi kita komen jangan lupa kita nak komen di kita punya video ataupun di video-video orang lain apabila kita komen je kita punya markah tu akan lagi tinggi apa makna dia lagi tinggi kita akan dipromoklah oleh TikTok. TikTok akan rasa kita ni seorang yang pengguna yang aktif, yang membantu dia kan. Uh, so dia akan tolong kita untuk suapkan dengan lebih ramai uh, kalayak lah macam tu. Ia so maksudnya cikgu Razif tak. boleh kita katakan kalau kita nak banyakkan orang view video kita, tak. kita kena view video orang. Betul. Kalau kita nak banyak orang komen video kita, kita komenlah video orang betul tak, lah, cikgu? Itulah teknik yang saya gunakan lah. Ya, yeah, faham, faham, faham. Terima kasih Cikgu Razif dan itu dia tuan-tuan dan perempuan. Oi, rasa sekejap saja, sejam lebih habis dengan guru-guru hebat ni, Cikgu Hailmi dan juga Cikgu Razif, Cikgu Saiba kita. Macam-macam saya percaya hari ni pun saya terasa macam okey, lepas ni insya-Allah bolehlah naik followers aku aku nak buat video. Sebab <laughs> apa tengok tadi gambar kaki, gambar kaki ambil roti dekat pokok. Pun <laughs> boleh naik banyak views. Cikgu ni apa? Cikgu Razif apa yang Cikgu Razif buat? Uh, masukkan video iMovie apa semua tu? Konten yep. tu dah ada, tapi tinggal lagi masukkan dalam uh, aplikasi TikTok. So perkara-perkara tersebut memang boleh membantu dan yang paling penting saya harapkan supaya guru-guru yang sedang menonton sekarang ni boleh ambilkan ini sebagai satu idea untuk memulakan. Saya percaya guru-guru ni saya percaya Cikgu Halmi, Cikgu Razif. Bukannya oh dia orang ni tak ada kerja lain ke buat video. Dua-dua ni mesti sibuk. Kan, ha, semua guru saya percaya semua guru ada tugas hakiki yang banyak sekarang ni. Cuma ni mungkin salah satu keedah ha, salah satu keedah untuk bagaimana nak meningkatkan lagi engagement dengan anak murid. Betul cikgu eh? Betul, setuju. Okey, baik. Saya nak je nak tengok. Yang penting ada buat, ya, saya eh Yang penting sebenarnya biar benda yang kita buat ni menyelesaikan masalah pembelajaran anak murid kita. Betul. Hmm. sebab saya saya jujurnya saya jenis yang uh, memang respect dengan tugas guru. Bila sebelum ini guru dah memang mengajar tiap-tiap hari kelas pagi petang pagi petang pagi petang bawa ke tuition malam pula. Lepas tu bila jadi PKP semuanya berubah. Dan hmm. cikgu nak kena adapt dengan semua perkara yang baru. Lepas betul, itu betul. bila masuk pula kena pakai uh, online meeting, PDPR tu online meeting, Zoom dan sebagainya, Google Meet. So cikgu pun hmm. adapt dan sekarang ni saya percaya tak mustahil untuk selepas ini lebih ramai guru-guru yang ada dalam Malaysia ni tak sebenarnya guru sekolah, guru tadika ke guru uh, guru tadika guru sekolah rendah, sekolah menengah, lecturer di universiti, di kolej vocational dan sebagainya boleh menggunakan TikTok ni untuk digunakan dalam pembelajaran. Insya-Allah. Baik. So dengan itu tuan-tuan dan puan-puan, saya ada juga rupanya ramai juga followers kat sini follower cikgu-cikgu ni yang tengah komen dekat sini. Ah, uh, antaranya ada beritahu Farhana Bahtiar. Ah, uh, Farhana Bahtiar dia beritahu. Ah, uh, ah, uh, dia Apa yang dia beritahu. Terima kasih kepada cikgu Helmi untuk bengkel tersebut. Kesan. Wow. Ada buat bengkel sebelum ni rupanya. Ah, uh, okay. itu Tapi itu dia bagaimana guru-guru kita nak kongsikan kepada anda semua. Jadi. Sebelum kita akhiri sesi live kita pada malam ini. Mungkin ada kata-kata akhir daripada Cikgu Helmi dulu. Kepada semua mungkin bagaimana nak belajar lebih lanjut. Apa nak kena buat selepas ini. Kata-kata akhir daripada Cikgu Helmi. Silakan. Okay. Kalau saya sendiri sebenarnya saya menyeru lah sebenarnya uh, para penonton kita pada malam ini. Kalau siapa yang tak ada TikTok tu pergi install dulu TikTok. Pergi tengok dulu sebenarnya apa yang ada kat TikTok. Sebenarnya banyak saja konten-konten yang... Uh, bersifat kebaikan dan juga Uh, yang bersifat pendidikan lah uh, dan saya selalu pegang kepada satu perkara jadi kalau benda tu tak ada so kita lah ambil tanggungjawab untuk create benda tu maksudnya kalau kita pergi kita rasa macam tak ada benda benda kebaikan so why not kita sendiri yang ambil inisiatif untuk sediakan konten-konten yang bagus untuk anak-anak kita sebab kita tahu anak-anak kita ramai kat situ kan takkan kita nak biar dia tengok konten-konten yang tak bagus so biar kita jadi orang yang perbanyakkan konten-konten yang baik tu okey selamat bertitok jadi, terima kasih Cikgu Helmy. Cikgu Razif silakan kata-kata ya, akhir ya. secara analoginya Cikgu ni sebagai pemburu lah jadi di mana koloni tu berada contohnya kita nak memburu rusa kan mesti kita tahu tempat yang banyak apa hidupan liar dan sebagainya kita pun memburu di situ jadi samalah seperti mana TikTok kita tahu majlis-majlis sekarang bergerak ke situ ke arah situ jadi kita pun pergi ke situ dan kita macam uh, menghasilkan lebih banyak konten untuk mereka lah. Uh, jadi ia baiklah untuk uh, cikgu dan juga para pendakwah ke ataupun sesiapa saja yang nak berkongsi tentang benda-benda perkara kebaikan uh, TikTok mungkin menjadi satu platform yang yang fenomenal lah, yang ramai, yang meriah dan sebagainya. Ya. Yeah. Baik. Terima kasih Cikgu Razif dan uh, sebelum kita akhiri saya nak minta kerjasama Cikgu Halmi dan juga Cikgu Razif untuk kalau dapat nanti kongsikan di ruangan komen kita Uh, apa link kepada uh, TikTok account cikgu berdua. Uh, supaya ramai follow okay. followers kita pada hari ini boleh follow cikgu dan ambil itibar daripada cikgu Halmi dan juga cikgu Razif kita. Uh, sebab mereka ni dah level-level selebriti -level dah dalam dunia guru ni kan. Uh, so ambil itibar dan saya harap daripada saya Fu Rosizan, saya nak uh, menyeru kepada anda semua yang sedang menonton pada malam ini, okey, untuk kalau nak belajar lebih lanjut ataupun macam saya beritahu My Digital Maker nak jadikan sekolah anda sebagai salah satu sekolah angkat dalam uh, program gerakan My, My Digital Maker so boleh hubungi kami yang pertama boleh hubungi pihak MDEC boleh hubungi Klik mesej message uh, message di ruangan message kita di page kita so dan lepas itu pegawai-pegawai MDEC akan berhubung dengan anda tu yang pertama yang kedua tadi kita bercerita untuk guru-guru yang dah boleh kata untuk dah content creator tapi kalau anda yang sedang menonton masih lagi belum tahu nak guna TikTok. Ah ha, so yang sekarang ni kita cerita pasal nak buat video dah ni. Sekarang ni kalau belum nak belajar pasal basic macam nak buat video untuk saya digital, kita ada ajarkan kepada anda semua tentang bagaimana nak install video TikTok. Eh nak nak install aplikasi bermula daripada install, create account, update account dan buat video pertama. Kita tunjuk dulu ini uh, features dia Ini dia punya transition dia Ini dia punya effect dia Di pihak saya digital Kita ajarkan juga kepada anda semua uh, So lepas anda dah belajar basic Lepas tu bila anda tengok Cikgu Halmi dan juga cikgu uh, Razif InsyaAllah lagi mudah mungkin Oh dia buat guna pakai effect ni 1, 2, 3 ni pusing-pusing uh, Oh tiba-tiba ada effect pusing-pusing uh, Round punya effect uh, So itu adalah apa yang kita boleh Sampai kepada anda semua Nak belajar pasal TikTok Asas daftar ke gerakan hashtag saya digital, anda semua akan dihubungi oleh pihak kami untuk kami ajarkan kepada anda semua secara percuma. Dan itu adalah apa yang MDEC tawarkan kepada anda semua. Jadi seterusnya, Cikgu Halmi, Cikgu Razif, terima kasih. Arigato, terima kasih banyak-banyak malam ini. Banyak ilmu yang kita ah. boleh belajar. Dan anda semua, itu saja daripada saya, Fuad Rosizan, bersama dengan saya, Cikgu Halmi dan juga bersama dengan Cikgu Razif. Sekian daripada kami, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Terima kasih. Bye. Terima kasih Cikgu buat. Thank you. Okay, Bye semua. Okay, thank you.